La pagi. Saya panggil doktor lah, panggil Zeti cukup, okey? Saya sudah berkhidmat selama 28 tahun. Oh. Lama, sudah tua. Sudah tahu. Makanan kegemaran sebenarnya rasanya tak ada. Semua saya makan. Asalkan boleh makan, saya makan. Asalkan boleh makan? Ya. Buaya kau makan? Kalau masak saya makan, tolak kaya dengan oh. Batu. Hobi. Hobi saya menonton kartun. Okay. Menonton kartun. Okey, bagus. Tepuk.